warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera tuan-tuan dan puan-puan. Okay, sekarang ini kita berada di satu taman landscape di Pusmen Kampung Selamat ini yang kita namakan dia Laman Simfoni Alam. Merupakan ilham daripada tuan pengarah kita Tuan Wan Helmi bin Wan Abdul Rahman. Okay, dalam menjayakan ataupun merealisasikan landscape ataupun Laman Simfoni Alam ini, kita banyak mengaplikasikan ataupun menggunakan barang-barang yang dikita semula dalam kita menghasilkan arca-arca ataupun binaan-binaan banyak yang terdapat di dalam landscape ini. Jadi tuan-tuan boleh saksikan, berkonsepkan kelasteran alam sekitar ini juga adalah merupakan elemen kita semula yang kita gunakan, di mana kereta sorong ataupun kereta tolak ini adalah kereta tolak yang sudah rosak yang kita gunakan untuk kita tanam pokok bunga. Dan di sebelah kiri saya ini adalah kasut boot lama yang kita gunakan sebagai pasu bunga. Ini adalah pokok kesum yang ditanam untuk mencantikkan Laman Simfoni Alam ini. Merupakan salah satu elemen yang kita garapkan, iaitu elemen bau dan juga rasa, di mana pokok ataupun herba-herba yang ditanam di sekitar Laman Simfoni Alam ini bukan saja bertujuan mencantikkan kawasan landscape ini, bahkan boleh diambil manfaatnya untuk digunakan untuk lain-lain tujuan seperti perubatan dan sebagainya. Pendengaran, di mana tuan-tuan dan puan-puan boleh lihat air terjun yang kita hasilkan menghasilkan bunyi yang mendamaikan. Lain daripada sangkar burung kita yang menempatkan pelbagai spesies burung ataupun unggas yang menghasilkan bunyi yang begitu merdu dan menghasilkan. Jadi kalau kita lihat di sini, ini merupakan salah satulah structure ataupun binaan yang terdapat di dalam Laman Simfoni Alam ini. Juga merupakan ilham daripada tuan pengarah kita yang kita namakan dia Istana Unggas. Di mana dalam taman sangkar burung gergasi ini terdapat pelbagai spesies burung yang tuan boleh saksikan lah. Ini tutup leh. Lihat di sini sangkar burung ini, kita menggunakan konsep kita semula, di mana bumbung dia kita gunakan daripada tawal ataupun tuala terpakai daripada klien-klien kita yang dah bebas, yang dah lama-lama tu. Jadi tuala ni kita gunakan untuk kita hasilkan bumbung bagi sangkar gergasi ini. Kesimpulannya, penghasilan landscape yang dinamakan sebagai Laman Simfoni Alam ini adalah bertujuan untuk memupuk kesedaran klien tentang peri pentingnya menjaga alam sekitar dengan kita menerapkan konsep-konsep sekitar semula. Selain daripada menjadikan suasana pusat ini cantik, yang mana ianya boleh meningkatkan suasana terapeutik yang boleh mendorong kepada kepulihan klien.